Syabas. Syabas. Syabas dan tanya kepada jawatan kuasa pengelola TOT. Mari kita beri tepukan yang gemuruh kepada jawatan kuasa pengelola. Juga tidak lupa kepada saudara Muhammad Nur Hadi, Muhammad Yusof. Tepukan kepada Nur Hadi kerana telah berjaya menjalankan tugas dan peranan sebagai pengerusi dengan penuh komitmen. Saya ingin mengambil maklum bahawa dua rekod kejohanan ini telah dipecahkan. Antaranya ialah 100 meter oleh Wang Zizuan, 10.8 time. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Nasional Yang Berhad, CIMB dan Persatuan Olahraga Amatur Propinang. Beri tepukan kepada mereka, terutama para pengadil dan juga rakan-rakan media. Juga kepada semua jawatan kuasa pengelola, pengawal-pengawal, haiwan pelajar, Jabatan Pembangunan, Jabatan Keselamatan, Jabatan Pendaftar, Jabatan Bendahari, Pusat Media dan semua yang telah memberi sumbangan. Dan tepukan kepada semua maskot-maskot yang lari kerana kesibukan hujan. Akhir kata, saya ingin mengucapkan tahniah di atas kesemalangan. Sekian, dengan lapas di sini Rahman Rahim, saya dengan suci-suci merasmikan majlis penutupan TOT ke-42. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.